Sore, sarna pe na sore. Sore SK or sore. SK? Scanner. Ah, SK na or sore. Oke, oke. Sore, no off roll undo sore. Anda sore. Off roll undo. Alle sore edku on off rakku kodukkan nu parnittund. Oh, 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 illa sore. Nale. Sore, sore ulli kera sore, porthe kera vandi engineer off akki sore. Anda sore? Vandi engineer off akki. Jangan lah, sarang. Jangan udah nikah nanti. Jangan kandi kan itu. Sarang jadi pun ada. Sarang itu, sarang. One day udah kirim, one day lagi kirim. Oke lah. Nah, itu aja one day engine apa kuas sarang. Engine apa? Bro, keto, keto, keto lah. Keto, no. Ada yang message kan tu. Saya nak kena reply rakyat. Sarang itu lagi pun ada kalau sarang. Sarang, sarang kali. Kali ini lelir nota sahara gan naim, jangal pinnya sila ka. Atitte. Sahara macam apa itu? Per, ende per. Tanda kita ada perisna sahara. Hello sahara. Sahara kerja ni, ipa beri, ipa beri. Kerja sami ada. Sahara, gan ni kita betul ke itu? Gan ni kita betul ke? Sahara. Sahara patient sahara patient. Tentang peru orang orang baru beri. Sarah bela mana bela bela mana? Benda benda. Sarah bela bela mana bela? Ah, tidak ada. Dimana dimana orang? Ada kandu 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 kandu. 50 second cold cold up. Sarah, kira tu mana lewat jis cah? Baik tu akannya ini baru baru. Oh jangan jadi ingat saya ramal lah. Oh okay. Oh ye itu sahara bintang lo. Baik tu macam tu. Sobre entar ini. Ciri kita. Sahara. Geo geo. Oh super super. Sahara. Ini robbery ke ini tu baru tu ciri kita. Sahara robbery ke ini tu baru ciri kita. Robbery dah. Ippa ciri kita mana kalau anda. Ippa nolah serius ni. Erangon. Oh stage payah orang tu. Saya bayar ring tu, korban. Bayar, bayar, bayar. Sarah, apa sedih pun. Sarah, entertainment itu, entertainment itu, nilai baru ni kita baru. Sarah, Sarah. Nama le, enna baru ni lo, abe re enna nama ni. Alah, tekinse orang. Alah, arah baru ni tu. I mean. Alah, saya tu baru ni lah orang. Saya na polis orang kalau ada korban lah, phone buat. Ia bukan dia orang. Bukan orang pun ada yang dropi orang ni, baru ni dia kena. Ah ah. Dan ekko aku kaji tu tu. Ella di sini. Pulu. Pulu. Awalnya ada mana Maria. Mereka ada dua lelaki, tiga lelaki, empat lelaki, lima lelaki. Ada lima lelaki, enam lelaki. Ada lima lelaki, tujuh lelaki. Ile lah, nak ke? Bayi bayi tengah buat. Aba aba pergi je. Apa yang dah ada? Bayi bayi. What happened here? Anak itu manusia dulu, cik kain dia nak kasih cerita. Awam berat terakilan, tu maaf terang dia manusia. Malu tak? Ada mana beri beri beri. Terakilan berat. Mana nol? Terakhir wakin, nolah nol nol zaman orang pak. Tak lupa, le. Ah, heh, heh, le. Ini puli borong kan, jadi. Kanan mana? Bukan ya, le. Jangan ikut pelakon dah. Kau tak, kau tak. Ini mana orang kah?
പോയിട്ടുണ്ടാവണം. ജ്വല്ലറി അടിക്കാൻ പറഞ്ഞു, ഷോപ്പല്ല ജ്വല്ലറി പറഞ്ഞു. ഞാൻ ഫ്യൂൽ അടിക്കാൻ പോയി, കുറച്ചു നേരം ഇങ്ങനെ ചേച്ചി നടക്കാൻ വെച്ചു. സാറേ അപ്പൊ ശരി അങ്ങോട്ട്.